Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu semula kita pada kali ini. Baiklah, pada kali ini saya akan kongsikan mengenai penggunaan bekas untuk arnab beranak. Kawan-kawan boleh memilih bekas mengikut ukuran atau jenis arnab yang diternak. Baiklah, saya menternak arnab jenis pedaging. Jadi saya lebih suka menggunakan bekas yang agak tinggi dan lebar. Baiklah, penggunaan bekas ini kita masukkan, kemudian kita ikat di tepi sangkar supaya ia tidak bergerak. Kemudiannya kita letakkan, macam saya letakkan seketul bata di tepi bagi mengelakkan arnab masuk di celah-celah tersebut. Sebab pengalaman saya, anak arnab apabila dia keluar atau terlompat keluar semasa menyusu, ia akan masuk di celah-celah. Kalau kita lambat tengok, anak arnab itu akan mati ya, tersangkut di celah tersebut. Baiklah, boleh tengok kat sini, masih dalam bekas ya. Anak arnab ni berusia lebih kurang 14 hari baru buka mata. Baiklah kawan-kawan, boleh lihat kat sini. Kawan-kawan bolehlah pilih ikut kesesuaian nak bekas yang berlubang besar atau berlubang kecil. Kat sini kawan-kawan boleh lihat proses membuat sarang. Alamak, sampai terbalik kat belakang. Itulah aksi yang boleh dilihat. Okay, sediakan bekas yang telah arnab yang telah dikahwinkan. Kawan-kawan bolehlah letak bekas siap-siap. Kemudian letaklah rumput alfalfa pemulih bagi ibu arnab itu membuat sarang. Kemudiannya apabila tanda-tanda arnab itu nak beranak, arnab itu akan mengutip rumput dan masukkan ke dalam bekas. Rumput tu letak kat bahagian luar pemulih. Nanti dia akan kutip dan masukkan dalam bekas. Pastikan kawan-kawan jangan terlalu kerap ya untuk melihat arnab tersebut. Kita bimbang arnab akan menjadi stres dan tidak selesa. Kawan-kawan perlu pastikan makanan arnab mencukupi sepanjang tempoh ia bunting tersebut. Ini bagi membolehkan anak-anak yang dilahirkan semuanya sihat dan besar-besar. Proses membuat sarang ini bergantung kepada jenis arnab. Biasanya ada yang satu minggu, ada yang kurang, ada yang tiga hari dan ada yang dua hari. Itu bergantung kepada arnab tersebut. Selepas arnab membuat sarang, hampir ia melahirkan anak, arnab tersebut biasanya akan mencabut bulu di bahagian bawah tengkuknya, di bahagian badannya, untuk itu tanda-tanda arnab semakin hampir untuk melahirkan anak.
daun petai belalang yang telah dikeringkan, dijemur untuk diberikan kepada arnab yang hampir nak beranak. Nah, ini tujuannya bagi menambah susu. Hampir sebulan masih berada di dalam bakul. Ini pula anak yang hampir 2 minggu. Boleh lihat kat sini. Baiklah, ni apabila cukup 30 hari, ibu arnab ni telah mencabut bulu. Dan pada usia 31 hari, boleh lihat anak arnab tersebut telah dilahirkan. Jadi saya pun tak kacau lagi, biar selepas 24 jam barulah saya akan kira arnab tersebut. Kebiasaannya ibu arnab yang buat sarang ni, dia akan beranak di dalam bekas yang kita sediakan. Sekian sahaja perkongsian saya mengenai tentang bekas yang sesuai digunakan bagi tujuan arnab beranak. Semoga apa yang disampaikan sedikit sebanyak memberi manfaat kepada kawan-kawan.